So dalam 30 tahun itu pasti akan ada OPR naik, OPR turun, OPR naik, OPR turun. Ha, sudah pasti dia akan mengganggu sentimen. Kan? Tapi kalau ada orang yang nak membeli rumah ni, kita kena faham beli rumah ni pun satu satu pelaburan yang memerlukan satu jangka masa yang panjang. Long term investment. Assalamualaikum salam perjuangan selamat datang ke Ahyat Isha Show. Okey. So terima kasih. Ha ah, okey. Kak <gat> mana tu? Jap eh. Okey, assalamualaikum salam perjuangan. Apa khabar semua? Selamat datang ke Ahyat Isha Show. Dan hari ini kita nak bersembang tentang satu topik yang sangat-sangat uh, trending hari ini terutamanya cerita tentang apa? OPR. Allah. Tak, sudah-sudah OPR ni mengganggu emosi kita pada tahun ini. Siapa-siapa yang bersiaran bersama dengan Ahyad ni, boleh tak anda komen OPR. Bagi mereka yang tak tahu apa yang sedang berlaku OPR ni, malam ni Ahyad nak cerita. Dan ada juga yang dah dengar-dengar cerita pasal OPR. Uh, tak tahu berapa, apa sejarah sebenarnya, apa kesannya, apa yang sedang berlaku. Dan inilah yang kita nak kupas pada hari ini. So, terima kasih kepada sahabat-sahabat semua yang sentiasa memberikan sokongan kepada Ahyad selama ini. Dan hari ini kita nak teruskan Ahyad Ishak Show mengupas topik-topik isu-isu hartanah yang semasa. Mungkin cerita-cerita tentang ekonomi, cerita-cerita tentang hartanah, bisnes, pelaburan. Uh, itulah yang kita kupaskan dalam ahyat Ishak show. Okay. So, apa yang sedang berlaku? Okay, mari saya nak share. Saya nak share. Bismillahirrahmanirrahim. So, apa cerita tentang OPR? Anda ada tak dengar cerita OPR dah naik? Uh, okay. So, mari. Kalau kita nak tengok apa yang sedang berlaku. Okay. Seperti biasa. Seperti... Seluruh rakyat di dunia ini, dia akan semak dekat mana? Okey, kita cari kat Google. Okey, akhir pun dah dah setting lah siap-siap kan. So kalau anda type OPR Malaysia, ya yeah, kalau anda type OPR Malaysia, apa berita-berita top stories yang anda akan dengar hari ini? Okey. Of course hari ini hari Khamis 8 hari bulan September 2022. Okey. So kita boleh tengok kat sini lah. Bank negara raises OPR by 25 basis points to 2.5% as expected. So kita boleh tengok media-media um, bahasa Inggeris pun dah um, mengeluarkan kenyataan yang sama. Okay, bank negara raises OPR by 25. Okay. Uh, ada juga FMT yang tulis kat sini, go down to the ground and measure impact of OPR hikes. Ha, uh, harian metro pun keluarkan. OPR naik lagi. Kini 2.5 peratus. So, mari kita tengok uh, apa kata uh, metro. Uh, inilah yang sedang berlaku ni. Yang tengah viral. Tak tahulah ada orang yang rasa macam, oh ya Allah naik lagi ke. Ada yang tak tahu apa yang sedang berlaku. Ha, uh, ni nak bagi tahu ni. Uh, hari ini, hari ini ya. Eh, kita boleh tengok uh, tarikhnya, tarikh. Okay. So untuk Metro ni uh, tarikhnya dekat bawah. Okey, September 8. Apa yang berlaku? Sahabat-sahabat semua, mari kita tengok. Okey, hari ini uh, MPC uh, Bank Negara memutuskan untuk menaikkan kadar dasar semalaman OPR sebanyak 25 mata asas kepada 2.5%. Maknanya sebelum ini 2.25% lah. Sebelum ini 2.25%. So dia naik lagi 25 mata asas. Ah ha, inilah bahasa untuk interest OPR ni. Untuk OPR ni bahasa dia ialah basis point mata asas. So daripada 2.25 ni naiklah 2.25 2.5%. Okey, antara maklumat-maklumat yang awal yang kita lihat ini ah uh, okey, kita boleh lihat okay, kadar yang paling rendah sebelum ni Ila bila kita tengok kan, sahabat-sahabat semua, dah naik 2.5%. Apa makna 2.5%? Ni nak, nak, akhir nak share ni. Kita bila bercerita tentang maklumat, bila kita bercerita tentang fakta dan data, kalau kita ada satu fakta sahaja, dia tak cukup untuk kita uh, nak ada pemahaman yang lebih mendalam. Oh uh, dah naik jadi 2.5%. 2.5%. Apa makna okay, 2.5%? Okey, kenaikannya 2.25%. Sorry, daripada 2.25% itu kenaikan dia. So apakah makna dengan 2.5% dengan 2.25%? Ha kita bandingkan lagi dengan fakta yang ketiga. Rekod terendah ialah 1.75%. 1.75%. Itu yang paling rendah. Ah so kita boleh rasakan bahawa wow paling rendah 1.75% dah naik jadi 2.5% ni dah naik 75 mata asas 75 basis points. Banyak ke tu? kita rasa macam banyak. Kalau kita tengok kalau kita tengok dengan mata kasar ni face value ni rasa macam wow ini ada satu kenaikan yang tinggi dan inilah yang sedang berlaku um sekarang kan inilah yang berlaku sekarang kenapa kenapa dinaikkan so bank negara Malaysia ni kata ekonomi global terus berkembang walaupun dalam kadar sederhana okey dan antara sebab utamanya yang dinaikkan ini adalah kerana kenaikan kadar inflasi katanya tekanan inflasi tinggi disebabkan oleh harga komoditi semakin meningkat dan pasaran pekerja yang ketat meskipun keadaan rantaian bekalan global semakin bertambah baik. So antara sebab yang dinaikkan ni antara sebabnya ialah nak mengawal inflasi ni tak nak berlebihan. So inilah antara cabaran yang mereka kena lalui nak naikkan kadar faedah OPR ini akan menaikkan kadar faedah dengan pembiayaan bank-bank kita ni. Tapi pada masa yang sama, kalau tidak dibuat, apa yang akan berlaku kepada inflasi? Ha, itulah, basically itu yang berlaku. Apa lagi Yahya nak, nak tunjuk ni? Eh? So kalau kita lihat, ya, eh, sahabat-sahabat semua, benda ni kan hanya berlaku dekat Malaysia. So kalau kita tengok eh, dekat US, apa yang sedang berlaku dekat US? US ni kan, uh, anda boleh tengok eh, antara antara um, apa tu title-title headline ya, eh, yang yang utama eh, dalam masa satu hari ya. Eh, um, dikatakan dekat US ni dah tiga kali berturut-turut ya yeah? tiga kali dah berturut-turut uh, adakah dia akan naik kali ketiga eh? kali ketiga nak naik 75 mata asas dan kalau kita lihat sini ya eh, kejap eh Uh, okay, okay. Hmm, okay. Pada tahun ini, uh, dekat US ni, dia orang dah naikkan interest rate dia orang ni empat kali. Nampak tak? Empat kali. Dan kenaikan tu, total dia 2.25%. Hmm. Dua kali tu naik 75 mata asas. So, banyaklah tu kan. Dan mereka expect, ini uh, yang kata tadi, mereka expect ada lagi satu kenaikan ni yang kenaikan 75 mata asas. So benda ni berlaku di US. Kalau kita tengok dekat apa sebabnya ialah untuk mengawal inflasi. Kita boleh lihat kat sini. Uh, ya, yeah. antara sebabnya ialah untuk menaikkan untuk mengawal kadar inflasi. Dan kalau kita lihat uh, Okey, saya nak pergi tengok kat mana tadi eh. Kalau kita lihat kat sini eh. OPR uh, interest rate world. Ah uh, dan kita boleh lihat eh kalau um, apa yang sedang berlaku central banks. Kalau kita lihat dekat seluruh dunia pun diorang pun sedang menaikkan kadar kad, kadar faedah eh kadar faedah okey ni kat Malaysia lah, eh kat Malaysia kalau kita tengok balik am um, kat sini tadi okey and of course dekat Europe pun diorang menaikkan kadar faedah so benda ni tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sahabat, sahabat semua benda ni bukanlah satu perkara yang sedang berlaku hanya di dekat, dekat Malaysia benda ni sedang berlaku dekat US dekat Europe dan di seluruh dunia eh? Okey, mari kita tengok sejarah. Mari kita tengok sejarah. Eh. Kalau kita tengok sejarah kat Malaysia, okey, uh, diorang pun tengok eh, kalau trading economics ni dah merakamkan, okey, dah ada kenaikan 25 basis points kepada 22.5 uh, pada hari ni lah. Uh, dan ini adalah kenaikan kali ketiga berturut-turut. Dan ini adalah dijangkakan. Lah, eh. ha, okay. So, ini antara sebabnya ialah kerana inflasi sudah naik 4.4%. Dan ini adalah kenaikan tertinggi 14 bulan. Ya, yeah, 14 bulan. Okay. So, kalau kita lihat kat sini. Inilah pergerakan kadar faedah. Dan kita telah mengalami kadar faedah 1.75% pada satu jangka masa yang cukup lama. Lepas tu tertiba dia naik lagi, dia naik lagi dan dia naik lagi. Ha, nampak daripada graf ini, memanglah dia menaik macam menaik mendadak kan. Okey, mari kita lihat ini, ini kalau kita tengok dalam dalam tempoh 12 bulan, one year. So kalau kita tengok dalam tempoh 5 tahun ke belakang. Dan kita boleh lihat 2018. Ha, 2018 ni, kita boleh lihat lah kadar tu lagi tinggi. Hmm, kadar tu pada 3.25%. Dan kita boleh lihat dia eh, menurun dan menurun dan menurun ni bermula bila? Ha, bermula bila? 2020, 2019. Sebelum pandemik 2020 pun dah mula menurun. Eh? Dah mula menurun dan diturunkan lagi dan lagi Sehinggalah kita mengalami OPR yang paling rendah. Aa, yang itu pada pertengahan tahun 2020. Dah lama lah selama hampir 2 tahun ni. Yalah 2 tahun lebih kurang. Aa, dan dinaikkan balik. Eh. Aa, bila kita lihat gambar rajah ni. Bila kita lihat carta ni. Dan kita boleh faham bahawa sekarang ini bukanlah kita mengalami kenaikan kadar faedah. Bukanlah kita mengalami kenaikan OPR. Ya betul, OPR itu semakin naik. Tetapi apa yang kita alami ialah sebenarnya OPR itu nak kembali kepada kadar yang sebelumnya, sebelum-sebelumnya. Itu pun belum lagi sampai kepada kadar yang sebelumnya pada 3.25%. Okay, kalau kita lihat 10 tahun ke belakang, kita boleh lihat lagi lama daripada 2014, memang pada kadar 3%, 3.25% sehinggalah kita ditimpa dengan pandemik tu pada tahun 2020. Kita tengok lagi, ha, lagi jauh ke belakang, 25 tahun yang ke belakang, kita boleh lihat sebelum ini pada kemuncak global financial crisis tu pun, kadar faedah pun dah naik 3.5%. Ha, itu, itu, sorry, uh, OPR dah naik pada 3.5%. Dan sekarang ini kita pada kadar 2.5%. Um, dan inilah yang mereka jangkakan eh kalau kalaulah kita pun tidaklah mengharapkan benda ini naik tetapi ada juga yang menjangkakan um, pada suku tahun pertama 2023 kadar faedah akan kembali OPR akan kembali kepada 3%. Ah ha, 3%. Tak tahulah 3% ni macam sweet spot. Dia macam sweet. Now, kalau kita lihat balik eh kalau kita lihat balik Ha, ini ayat buka kenyataan-kenyataan uh, akhbar akbar pada bila? Anda tengok ni, eh? ayat pun search 1 Januari 2020 sampai 30 April 2021. Dan kita boleh lihat eh, um, potongan eh, potongan OPR yang antara yang terawal pada masa itu adakah inilah yang sebelum uh, selepas 2019 punya potongan tu masa kita dah ditimpa dengan COVID tu Oh, BNM dah dah turunkan dah. Ah, dah turunkan 25 mata asas. Ah, ini 3 Mac 2020. Dan kita boleh lihat eh. Ah, ini kalau Julai tahun yang sama 2020 dia dah turun sampai 1.75%. Ah, ini yang paling rendahlah. Yang paling rendah. Dan sebelum itu kalau kita tengok eh. Ah, okey, 5 Mei tu dia turun 50 mata asas kepada 2% sebelum nak diturunkan kepada 1.75%. So pada masa itu kita tak ingat benda ni turun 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 dan kita tak kita tak rasa pun terima kasih OPR turun, OPR turun, kadar faedah turun, kadar faedah turun, bayaran komitmen bulanan kepada bank untuk pembiayaan kita tu pun turun. Masa itu kita tak terasa. Kerana masa itu kan ingat tak PKP, kita tengah lockdown, first time kita dok hari-hari kita diingatkan dengan um, bilangan kes COVID, bilangan orang meninggal, mati dan sebagainya. So masa itu kita tak ingat. Dan kita tak sedarlah bahawa pada masa itu berlakunya penurunan yang mendadak ha, daripada 3.25% turun kepada 3% dan pada tahun 2020, 20, pada tahun 20 ha, dia dah turun dah mula turun ha. masa itu dah 3% dan diturun 2.75 2. um berapa tu? Uh, turun 2.75, turun pada 2.5 dan turun kepada 2%. Ah uh, then turun lagi 25 basis point jadi 2. Point, uh, sorry 1.75. Uh, masa lama tu kita tak ingatlah. Ya, yeah. okey. So, apa yang akan berlaku? Okey, so inilah yang sedang berlaku uh, dan kita jangkakan dia akan boleh naik lagi. Ha, kalau kita jangkakan, jangkakan ha, dia boleh naik lagi sampai 3%. Sekarang ni 2.5%. So, ramai yang menjangkakan, ha, kita tengok balik eh. Ramai yang menjangkakan akan ada lagi, akan ada lagi kenaikan. Ha, okay, kalau kita lihat eh. Ha, okay, tak jumpalah opi, uh, artikel tu tapi ramai yang menjangkakan akan naik lagi 25 mata asas sebelum tahun ni pada bulan November mungkin dan awal tahun depan akan naik lagi 2 point 25 basis point jadi 2 point daripada 2.5 jadi 2.75 jadi 3%. Alright. So, apa akan berlaku? Apa yang akan berlaku kepada bayaran kita? So, Kalaulah kita memohon pembiayaan untuk rumah RM500,000, ya, kalau hutang itu, kalau kita ambil 90% financing, kalau kita naik ambil 90% financing, so kita akan buat pembiayaan sebanyak RM450,000. Kan? So katakan kalau kita um, buat pembiayaan pada pada kemuncaknya PKP itu, katakan pembiayaan kita lulus, uh, At that time, katakanlah kita boleh dapat 3% Pada masa itu, boleh dapat lagi rendah lah kan Tapi okay, katakan kita dapat 3% So, berapa bayaran bulanan? RM1,897 Dan kalaulah naik Naik kan Daripada 1.75% Kalau kita tengok kat sini Ini paling rendah, 1.75% Dan sekarang dah jadi 2.5% kan So, kenaikan 0.75% so kenaikan 0.75% tu katakan kita letak je lah eh? uh, interest tu jadi 3.75 so perbezaan tadi contoh yang 3% dengan 3.7% kadar faedah atau kadar keuntungan bank dan dia akan jadi 2084 Okey mari kita tengok Okey 2 berapa perbezaan dia 2084 point berapa tadi 0.02. 0.02 tolak okey. Kalaulah pada asalnya ha uh, beza dia 75 mata asas so dia akan jadi 189722. 189722. 189722. So perbezaannya ialah 186 ringgit 80 sen. Ah ha, inilah beza dia tuan-tuan dan puan. -tuan. Inilah beza ah uh, kalau kita nak beli rumah pembiayaan satu uh, rumah yang bernilai 500,000 ringgit dan kalau pembiayaan dia ialah 450,000 eh. Ah uh, sebelum tu kalau kita apply dulu uh, inilah bayaran bulanannya tapi kalau kita apply pada hari ini, contohnya bank pun dah adjustkan pembiayaan. So inilah jumlah yang kita kena bayar sekarang. And of course benda ni akan menjadikan ramai orang yang rasa macam alamak, tak syok lah sekarang nak beli rumah. Kerana dia rasa eh dulu kadar faedahnya lagi rendah. Kita nak kena faham sejarah OPR ni pula. Uh, sejarah. Kena tengok ni. Uh, sebenarnya, yang masa kita beli rumah pada tahun 2020, 2021, kan awal 2022 ni, uh, keadaan interest rate tu nampak tak? Memang paling rendah dalam sejarah kita kan? Uh, paling rendah lah ni. 1.75% yang menyebabkan kadar faedah yang dikenakan oleh bank kepada kita untuk pembiayaan dia adalah rendah. Sekarang ni dia nak kembali kepada uh, ke, bukan nak kata kembali kepada asal ni tetapi kembali kepada yang normal yang kita pernah hadapi selama bertahun-tahun lamanya. Uh, itu sebenarnya yang saya nak sampaikan hari ini. Ya betul, ia menyebabkan penambahan kepada kos bulanan itu. Tapi selama ini yang dua tahun selama 2020 dengan 2021 tu itulah yang kita namakan satu honeymoon period. Uh, satu zaman yang tidak normal kerana zaman itu terlalu rendah. Ha, uh, inilah zaman dia. Uh, ini zaman dia. Yang kat bawah ni. Bawah sebelah kanan. Ha, uh, inilah yang paling rendah. So sekarang ni dia nak kembali kepada normal. Tapi tak dinafikan kerana um, cost of living semakin tinggi, harga barang semakin naik, uh, ringgit semakin menyusut. Uh, dalam keadaan yang sebegini, isu-isu yang kita hadapi ni dia bercampur aduk dan ialah rakyat itu rasa terseksa, terbeban, rasa semakin sempit. Lepas tu BLR OPR pula naik lagi, ya. Eh? OPR naik lagi dan inilah satu penambahan yang kita rasa mungkin terbeban ha, macam itulah. Uh, ha, tapi kalau nak bandingkan sebelum ni naik 25 mata asas Uh, dia naik dia naik sebelum ni 20 20 70 20, 20 70 dan tadi okey kita ambil eh 20 Uh, 20 Okey, 2084. Kita ambil 2084. 2084 02 tolak 20 itu uh, so sebenarnya kenaikan RM63 ni lah kalau kita uh, apply pembiayaan sebelum kenaikan yang berbaru ni yang, yang berlaku hari ini. Uh, so apa komen anda? Apa komen anda tentang situasi yang sedang berlaku sekarang? Adakah dia akan mengganggu sentimen? Uh, sudah so pasti dia akan mengganggu sentimen kan? Tapi kalau ada orang yang nak membeli rumah ni, kita kena faham membeli rumah ni pun satu satu pelaburan yang memerlukan satu jangka masa yang panjang long term investment. So dalam long term investment ni pun pasti akan ada kenaikan OPR lagi. Ha, selepas OPR dah naik ni contohnya dia terus naik dan naik dan naik lagi sehingga bulan Mac 2023 memang akan naik. Tetapi kita kena faham bahawa apabila kita membeli hartanah ni kita bukan beli satu bulan, sepuluh bulan, mungkin dua puluh bulan, mungkin lagi lama bukan saja dua puluh bulan, dua puluh tahun, tiga puluh tahun. So dalam tiga puluh tahun itu pasti akan ada OPR naik, OPR turun, OPR naik, OPR turun. Benda ini adalah perkara yang biasa lah, eh? perkara yang biasa. Okay, so alright, so begitulah yang akhirnya nak kongsikan pada uh, kali ini dalam akhir Ishak Show. Ayat sangat-sangat ber Syukur dapat berkongsi dengan anda sedikit sebanyak kita membincangkan. At least kita ada sedikit gambaran apa yang sedang berlaku hari ini, apa yang sedang berlaku secara sejarah Malaysia ini dari segi OPR, apa yang akan berlaku akan datang. Pasti akan kenaikan, ada kenaikan OPR, ada ke penurunan OPR. Kenapa? Kerana ekonomi negara, kerana ekonomi dunia, kerana Uh, impact inflasi ah uh, so benda ni kan akan sentiasa naik turun dan itulah yang kita kena faham dan kita kena hadapi Okay? is that cool is that cool alright so am um, sahabat-sahabat semua apa lagi topik yang korang nak ahiyat kupas uh, cuba cuba share kat dalam komen uh, dan ahiyat mungkin boleh nak tengok ah uh, boleh kupas juga dalam siri-siri ahiyat isha show yang akan datang ada tak apa-apa Isu topik uh, yang Ahyad, nak ahliak kupas. Sebagai contoh uh, dalam hari Isnin nanti, hmm, akhir dijemput untuk satu program di TV Al-Hijrah ah nak bercerita tentang scam hartanah, uh, scam hartanah. Oh nantikan, nantikan. Tak tahu dia show live, uh, saya rasa rakaman. Nanti Insyaallah bila dia dah air nanti akhir dan nanti akan update dalam semua media sosial kami. So anda boleh follow, uh, follow. Subscribe dekat YouTube uh, Follow dekat Facebook Follow dekat IG Atau TikTok uh, InsyaAllah Kami akan terus ahli akan terus menyampaikan manfaat Ilmu Upasan-upasan Ulasan-ulasan tertentu uh, Untuk anda semua Okay, okay Alright So, thank you so much Kita akan berjumpa lagi Dalam siri Ahyad Ishak Show Yang akan datang Saya nak ucapkan terima kasih Terus follow Ahyat dan Pejuang Hartanah. Uh, okay. Dan semua program-program program Pejuang Hartanah yang dianjurkan oleh Ilham Academy. itu syarikat Ahyat yang menganjurkan Ilham Academy. Terima kasih atas sokongan anda semua. Sehingga kita berjumpa lagi dalam program-program akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjuang. Yay. Thank you.